ialah objek dan ini ialah image, dan kita perlu tentukan pusat putaran. Untuk menentukan pusat putaran, kita akan membuat pembahagi dua sama berserenjang bagi garis yang menghubungkan titik objek dan titik image yang sepadan. Di sini saya akan pilih titik L dan titik D kerana mereka ini ialah titik objek dan titik image yang sepadan. Sambungkan. Okey, itu langkah pertama. Langkah kedua ialah kita akan membahagikan garis ini, membahagi dua sama berserenjang. Cara yang paling tepat ialah dengan menggunakan jangka lukis. Tetapi alternatif lain ialah kita akan menggunakan sesiku kaki sama ataupun set square. Caranya akan saya tunjukkan di sini. Pertama, letakkan hujung sesiku di hujung garis ini. Seterusnya, gunakan hujung yang satu lagi untuk okey, tujuannya okey, kita dapat satu titik di sini. Ulang proses yang sama untuk the other side. Ni kita dah dapat sebelah sebab kita nak cari pasangan titik sebelah sini untuk kita sambungkan. Okay. Ini titik satu lagi. So kalau saya sambungkan dua titik ini, kita dapati bahawa mereka garis ini yang kedua ini ialah berserenjang dengan garis pertama, hujung pertama atau hujung kedua sebagai titik. Baik, untuk memilih antara dua titik ini yang manakah pusat putaran, kita perlu pilih titik yang berjauhan daripada gambar rajah. Titik ini berhampiran dengan gambar rajah, terletak di antara objek dan image. So hampir dengan gambar rajah. Jadi kita tidak akan pilih titik yang ini. Kita akan pilih titik yang berjauhan dari gambar rajah, which is this one. Okay. So pusat putaran ialah 8, 6. Diberikan objek dan image, dan kita perlu menghuraikan transformasi yang terlibat. Bagi objek dan image ini, transformasi yang terlibat ialah putaran. Tapi bagaimanakah cara untuk menentukan pusat putaran? Di sini saya akan tunjukkan cara yang sangat mudah untuk menentukan pusat putaran. Pertama sekali ialah pilih pasangan titik objek dan image yang sepadan. Di sini saya akan pilih titik D dan titik J. So D dengan J adalah objek dan image yang sepadan. Kemudian sambungkan mereka. Walaupun ada beberapa gambar rajah di sini, 1, 2, 3 yang besar ni, tapi fokus kepada dua objek dan image ini kerana ini yang melibatkan putaran. Kemudian kita akan membuat pembahagi dua sama berserenjang bagi garis DJ. Cara yang paling tepat ialah dengan menggunakan jangka lukis. Tapi di sini saya akan tunjukkan alternatif lain, iaitu dengan menggunakan sesiku kaki sama ataupun set square. Hubungkan ataupun letakkan bucu sesiku ini di titik D dan garis, bucu yang satu lagi dan letakkan di. So di sini kita dapat persilangan titik ini merupakan satu titik persilangan, dan kita akan ulang proses yang sama untuk sebelah lagi. Kita dah buat sebelah, kita akan buat sebelah lagi sebab kita perlukan dua titik untuk kita sambung. Ulang proses yang sama untuk sebelah lagi di titik D dan gariskan. Nah, hujung satu lagi, hujung bucu.
itu sebenarnya ialah sama panjang dengan garis di DL yang garis pertama tadi, garis DL. Di sini kita perlu memilih antara dua titik ini, yang manakah sesuai dijadikan titik putaran atau pusat putaran. Baik, cirinya ialah kita mesti memilih titik di luar ataupun jauh daripada gambar rajah. Nombor 1 dengan titik nombor 2. Titik nombor 1 ini adalah hampir dengan gambar rajah, ya. Hampir dengan gambar rajah. Jadi titik yang nombor 2 ini merupakan titik yang jauh daripada gambar rajah, kedua-dua gambar rajah ini. Maka pusat putaran kita ialah titik nombor 2. Jadi koordinatnya ialah negatif 1, 7. ABCD ialah imej bagi PQRS di bawah gabungan transformasi YX. Huraikan selengkapnya transformasi X dan transformasi Y. Baik, langkah pertama ialah labelkan atau tandakan dahulu yang manakah objek dan yang manakah image. ABCD ialah image, so ini ialah image. Dan PQRS yang besar ni ialah objek. Baik, bagaimanakah daripada objek nak pergi ataupun nak sampai kepada image? Apa yang berlaku? Jadi sebelum daripada objek yang besar ni, kita perlu gunakan gambar rajah yang diberikan ataupun sebarang maklumat yang diberikan pada gambar rajah. Jadi boleh gunakan maklumat bagi STUV. Objek yang pertama yang besar, kemudian proses pembesaran dengan faktor skala. Yang menentukan faktor skala ialah image. So ini ialah image, ya, image yang pertama. Saiz image 2 bahagi 4 ataupun 1/2. Kemudian daripada image yang pertama pergi ke image yang kedua. Di sini saya akan fokuskan atau tunjukkan bagaimana nak mencari pusat bagi putaran. Daripada image pertama ke image yang kedua, transformasi yang berlaku ialah putaran. Bagaimana kita nak tentukan pusat putaran? Langkah pertama ialah sambungkan titik objek dan titik image yang sepadan. Paling mudah sini kita nampak S dengan D adalah titik, dua titik yang sepadan. Membahagi dua sama berserenjang garis SD ini. Cara yang lebih tepat ialah dengan menggunakan jangka lukis. Tetapi saya akan tunjukkan cara alternatif menggunakan sesiku kaki sama, ya, ataupun set square. Pertama, letakkan hujung sesiku di bucu S. Gariskan. Kemudian hujung sesiku yang satu lagi letakkan di titik D. Okey, so kita dapati di sini ialah satu titik persilangan. Kemudian ulang proses yang sama untuk sebelah lagi. Set square ini. Gariskan. Kemudian hujung satu lagi. Garis. Dan di sini titik persilangan. Titik ini. Kita akan dapati bahawa garis yang biru ini sebenarnya ialah berserenjang dan sama panjang dengan garis yang purple. Di mana pusat putaran kita? Option kita antara dua titik yang biru ni. Cara nak memilihnya ialah kita akan pilih titik yang berada jauh ataupun di luar gambar rajah. Maksudnya ialah sini gambar rajah, image pertama, image kedua. Objek, image. Ya. Jadi titik yang pertama ini sebenarnya hampir atau dekat dengan gambar rajah. So di sini titik yang kedua ini di luar daripada gambar rajah atau jauh daripada gambar rajah. Maka kita akan pilih titik yang kedua. Jadi nak menghuraikan putaran ini ialah, kalau kamu perasan di sini sebenarnya 90 darjah, ya. Di sini 90 darjah. 90 darjah ikut arah
arah jam berpusat di negatif 1. Taras 90 darjah ini satu markah, biasanya permarkahan diberi P3, tapi P3 itu merujuk kepada putaran 90 darjah arah, ya, arah dan juga pusat